Okay guys, sawadikap, good morning eh. Ini ialah Haval H6 yang bakal datang ke Malaysia tapi belum sampai. Anda nampak di sini dulu eh, iaitu anda dapat tengok kereta ni dulu daripada channel kita. Kita berada di Icon Siam Bangkok eh. Ini ialah Haval H6. Nampak? Haval H6 dia ialah kereta hybrid. Dan kita tengok daripada tepi. Ini ialah spek paling tinggi. Kita akan buat kajian spek dia. Tengok dia boleh lawan dengan Proton X50 tak? Adakah design dia cantik? Bagi komen kat bawah. Aku rasa rim dia memang lain daripada yang biasa. Kat belakang pula. Dari belakang dia punya design agak lain lah. Kita tak pernah tengok design macam ni. Sama ada anda suka atau tidak. Tapi ini bakal menjadi sebuah kereta yang akan berlawan dengan Proton X70 dan saya rasa saingan akan sangat-sangat hebat dan sengit. So kita tengok apakah spek kereta yang ada. Dekat Thailand ada dua spek, iaitu spek Pro ataupun spek Ultra. Spek Pro ialah 1.149 juta bersamaan RM140,000 Malaysia. Datang dengan enjin 1.5 turbo hybrid, ada Lemon DHT platform, ada adaptive cruise control, 360 surround camera, ada AEB eh, ada AEB. Kalau spek yang lebih mahal iaitu Ultra ada bersamaan 1.2 juta lebih kurang RM151,000 lah, RM151,000. 1.5 turbo hybrid juga, Lemon DHT, engine yang samalah, panoramic sunroof, AEB, rear cross traffic braking, auto reverse assistance dan integration auto parking eh. Kalau kita ni kita tengok datang dengan engine 1.5, 243 PS, 530 Nm torque. So kereta ni akan lebih berkuasa daripada Proton X70 eh. X70. Saya nak tunjuk lagi satu barang. Mana dia? Dia merajuk eh. Okey, tak apa. Buat masa sekarang itu saja. So kita tengok daripada luar. Warna ni memang cantik. Warna ni memang cantik. Lampu dia eh. Lampu dia kat sini ada sikit mirip Toyota Fortuner. Boleh nampak ke? Ini semua lampu LED tau. Kereta-kereta sekarang semua datang dengan lampu LED. Dia punya grill memang nampak chrome gila macam Bentley ni. Tapi aku rasa plastik lah. Okey, dia ada chrome garnish. Dan di bawah, kalau kita pergi bawah sikit, dia ada fog lamp LED. Dekat bawah dia punya, yang ni memang lain eh. Lain daripada apa-apa kereta yang pernah saya nampak. Nampak gerigi kat bawah tu. Lain, memang lain. So, ada sonar kat depan, sensor, ada kamera dan ada logo Haval eh. Logo Haval. Warna ni memang lain tau. Nampak macam macam warna perak tapi dia lebih kilat, lebih kilat. So, maka dia nampak lebih mahal lah. Lebih mewah lah. Tengok kereta. Rim dia memang pelik sikit. Dekat tepi dia punya cladding memang tak tebal sangat. Dia tidak nampak seolah-olah kereta yang ganas. Tapi dia kereta yang eksekutif. Saiz tayar 22555R19. Manakala tengok dia punya rim. Dia punya rim satu warna. And dia punya rim ialah rim alloy. Dia punya design aku rasa lain sikit lah. Kat tepi, kita tengok tepi. Ini dia. Dia punya styling tak banyak skirting. Ada cladding warna hitam kat bawah aja dan ada sikit garnish chrome. Itu saja. Kat atas tak banyak garisan, tak banyak corak-corak. Sikit lekukan di pintu belakang. Dan kalau anda boleh nampak, ini merupakan satu side effect lah. Side effect di mana dia melengkung. Sebab dia ada lekukan kat bawah pintu belakang tu kan. Dia ada satu shoulder line. Shoulder line dari belakang ni.
all the way sampai kat depan lah. Haval suka buat wing mirror dekat pintu. Kalau kelebihan wing mirror kat pintu ialah driver ada pemandangan sedikit lah. Dia boleh nampak kat sini sikit, jari saya nampak. So anda punya halangan dekat A-pillar kurang. So bagus, memang bagus. Dia ada 360 camera. Dia punya wing mirror ada dua warna, two tone dengan warna hitam. Ada satu kamera kat depan dan masih menggunakan wiper yang jenis lama lah. Dia ada heads-up display, nanti masuk kita boleh tengok. Dia punya roof rail, ini roof rail dia. Dan dia ada panoramic moonroof. Kereta ni menggunakan minyak sebanyak 5.2 liter untuk setiap 100 km. Boleh tahan. So, di belakang, kita tengok spoiler dia dulu. Spoiler dia integrated, tak ada tempat untuk angin. Dekat atas semuanya cantik. Slimline, dia punya third brake light panjang. Dan shark fin antenna dia, bentuk dia macam ni. Kita tengok dia punya wiper. Ini dia punya dimister. Bentuk dimister. Dan kalau kita tengok belakang dia, ada tak mirip-mirip macam Kia Sportage ke yang lama? Yang lama. Dan di belah bawah, ada tak mirip-mirip seperti, kereta ni kurang nampak tapi dekat Thailand ada. Apa nama dia? Ford Explorer. Ada tak Ford Explorer? Korang tak kenal lah Ford Explorer sebab kat Malaysia ni kurang. Ada Ford Explorer tapi dia mahal gila, tak ada orang yang beli. Dan tengok dia punya bumper kat bawah. Dia ada gerigi yang macam ni, aku memang pelik. Apakah motif ataupun tujuan dia buat macam ni? Untuk nampak rugged ke apakah? Ada third brake light kat bawah, ada emergency light kat bawah. Dan dia ada light bar lah sampai kat sana. Dan ada garnish chrome dengan Haval punya logo. Ada dua reflektor kat kiri dan kanan. Bagi tahu sama ada anda suka design dia atau tidak. Saya akan tunjuk kat dalam sekarang. Jom kita masuk dalam. Ada keyless entry, ada blind spot. Boleh nampak. Oh, dalaman dia lebih mewah. Lebih mewah daripada Joe Lion yang itu. Siapa yang belum tengok review Joe Lion? Pergi tengok review Joe Lion. So, ini dia. Haval H6. Saya akan tutup music dulu. So, saya tutup music. Di sini, lain. Ini ialah kulit, leather. Ini ialah PU. Dia ada dua dah. Tengok. Oh, bukanlah. Aku rasa dia dua-dua PU. Ini aku kena tipu dah. Boleh nampak bahawa dia punya workmanship begitu bagus. Dia tipukan saya dah. Dia punya door handles, rose gold. Garnish rose gold. Dia punya speaker ada berwarna perak. Ini ialah kulit. Ini ialah kulit. Kat bawah confirm kulit. Ini pun kulit yang warna hitam ni. Dia ada corak kat sini sikit. Boleh dengar. Bunyi. Dan piano black. Ada pun garnish berwarna perak. Dan ada lagi speaker sebiji. Kat bawah semuanya hard plastik lah. Hard plastik. So saya tunjuk sekali lagi. Pintu daripada jauh. Memang cantik eh. Memang cantik dan menarik. Dia punya pintu pun full length door sampai ke bawah di mana air hujan tak akan tempias. Korang naik kereta kalau tergesek dengan body kereta, seluar ataupun dress panjang tak akan kena lah, takkan kotor. Yang ini ada kick plate Haval dan di sini ada lumbar support tambahan. So, kereta ni lebih mahal daripada Joe Lion, mana maka dia punya spek pun lebih bagus sikit. Pedal dia biasa-biasa saja. Dekat tepi apa yang ada untuk ESC, ada hill descent. Kamera tak mahu fokus, merajuk. Dekat sini pula, pemandangan cockpit anda. Tengok. Memang cantik ni. Okey, tak boleh tahan nak masuk dah. Sekejap, aku tunjukkan seat. Seat ni berwarna hitam pula. Lebih senang untuk dijaga.
dia ada garnish berwarna putih dalam kulit juga, dan seat dia pun ada lubang-lubang, ada seat ventilation. Apa yang lebih ialah dia ada kat bawah ni, boleh nampak ada USB dan ada power socket. Saya cuba buka USB A dan power socket. So sangat-sangat cantik, dan anda boleh letak barang-barang kat bawah lah, handphone ke apa ke. Sebab dekat atas dia punya dashboard, dia punya center console macam ni lah, macam floating lah, boleh nampak tak? Floating. So ada garnish chrome, ini ialah piano black, dan ada Qi wireless charger di sini. Tengok dia punya tombol gear, macam Jaguar, gila boy. Ada electronic parking brake, auto hold, dan sini semuanya ialah piano black. Butang-butang ni dalam gun metal grey, ada garnish chrome. Maaf kalau kamera saya tak dapat nak fokus sebab susah sikit. Tengok kopi dia, datang dengan dua skrin, satu skrin yang besar, satu skrin yang lebih kecil untuk sebagai speedometer lah. So dia menggunakan konsep seperti Mercedes A-Class, dua skrin LED yang boleh katakan bogel lah, dia tak ada penutupan daripada atas kan. So dia bogel je. Okey, jom aku masuk. Jangan trigger lah aku guna perkataan bogel sebab aku translate daripada bahasa Inggeris, naked. Okey, tengok yang ni. Sebenarnya dia plastik, tapi dia gunakan warna rose gold, nampak lain. Dia punya, aku adjust steering masih menggunakan manual. Manual, nampak kat bawah ni, aku adjust manual. Okay, dia punya meter, aku nak buka aircon sebab panas. Tengok, aku buka aircon je, dia punya screen dah keluar. Saya tutup lampu, sebenarnya lampu dah tutup. Okay, ada screen dia memang besar gila, cantik. Dia punya screen kat tengah pun cantik, boleh control lah, ada mode, beberapa mode, tapi saya tak tahu, saya tak kacau lah. Tak ada kunci, tak boleh. Tak apa. Boleh tahan dia punya sound system tau, boleh tahan, memang bagus. Dia punya steering leather wrap, sangat-sangat halus, ada rose gold garnish sampai kat bawah. Dan sayang yang ini ya, yang ini. Sebab tiap-tiap hari kita pegang kereta, salah satu barang yang manufacturer daripada China belum faham lagi ialah tiap-tiap hari kita pegang kereta, kita pegang apa? Kita pegang steering, kita pegang barang ini, kita pegang kat bawah ini. Kat bawah ni semua okey, semua ialah leather, so rasa mewah. Hanya yang kat sini, yang ini hak plastik yang kalah. Dia patut buat leather wrap, ataupun dia buat material PU yang lebih lembut lah. Kau pakai PU yang keras macam hak plastik ni, alah, kalah lah, betul tak? Okey, itu saja. Haval, if you're listening, please change this to a leather wrap please, or at least a very soft, luxurious PU material, because every day the human drives the car, he touches this part, he touches this part, and he feels this car is lacking in quality. Do you understand? Comprende? Thank you very much. Give us a like, give us a new car if this idea makes you $1 million. Lah aku. Okay, tempat sini tengok. Ini pun leather wrap, tapi dia kalah pada apa? Nissan X-Trail. Dia kalah pada Nissan X-Trail. Kenapa? Dia harus letak satu sponge kat bawah untuk tebalkan, supaya bila kita tekan kan dia lembut. Tengok, yang ni aku tekan keras gila, tengok. There is no rebound. Tak ada. Dia leather, yes. Tapi dia kat atas je. Tengok, sebelah sini dia ada soft. Nampak? Sini ada soft sikit. Macam tu lah, ada soft sikit. Tapi yang ni tak ada. So, the lack of luxury lah. You should put a bit of sponge here, Haval, if you're listening to me. Then sebelah sana, very nice dashboard, very modern, very futuristic with the rose gold garnish, very very exquisite. Okay, dia pun ada boss switch seperti Proton X70, dan dia pun ada panoramic moonroof sampai ke belakang.
Okey, Proton X70 kalah lah. Proton X70 sampai kat tengah je. So yang ini dia punya sun visor. Okay. Very nice, ada dua lampu. Isteri takkan complain, ini ialah canvas. Dia punya roof liner ialah biasalah fabric je. Ah. Tengok dia punya rear view mirror kalah. Tapi dia ada auto dimming lah, auto dimming. Dia kalah sebab dia tak ada frameless. Jauh lain punya lebih cantik. Siapa yang baru jumpa channel kita, tekan like, share, subscribe, komen lah. I love you, I love Bangkok, I love Haval, I love Melaka. Terima kasih banyak. So kita tengok apa yang ada. Ada local radio, Bluetooth music, USB music, USB video, phone apps. And then ini home. Agak cepat dia punya, the response for this system is quite fast. Quite like it. Okay, that's the GPS. And that's about all. Apple CarPlay, Android Auto, you have your previous screens. You can choose very quickly. In car, body, you can lock the car. Okay, you can control the speed lock. Anda boleh adjust lah. Sama ada bila kereta bawa lebih daripada 8 km sejam, dia akan kunci semua pintu. Ataupun 15 km sejam, suka hati anda, anda boleh buat. Ignition off and unlock at what speed. And then unlock mode, boleh letak pintu driver ataupun empat-empat pintu. Boleh adjust auto folding, rear view, side mirror dan lain-lain. So very nice, sangat-sangat cantik. Tengok dia punya sini, dia pun ada garnish rose gold. So ala-ala rose, apa ni, Jaguar punya gear knot dulu. Dekat dalam there is a bit of padding down there and that's it. Nothing much. Very nice car. Very comfortable sitting position. Ada heads-up display kat depan. So ini pemandangan saya. Pemandangan saya, this is my eye level. Let me show you around what you see when you look out of the car from my eye level. So visibility is quite good. The car is a bit high, but visibility is excellent. So let's take a look at the back. Kita tengok belakang pula, jom. Ini rupa belakang dia. Kita buka. Oh. Agak sama dengan depan, dia punya design language. Dan kita tengok. Dia dah murahkan. They have cheapened the, they have executed their cost cutting this part. Bahagian ni ialah plastik. Tapi rose gold garnish. Dan ni kulit, masih sama kulit. Bawah pun kulit, piano black dan garnish chrome. Dia punya speaker dan kat bawah tak ada apa-apa door seal. Okay, dari segi legroom, lebih kurang macam Proton X70 jugalah. Dari segi keluasan kaki, boleh lawan lah, boleh lawan. Dari segi keselesaan seat, seat ni lebih lembut. The seat is softer, much softer than X70. So maybe a bit more comfier. Depends, eh? Depends how they actually do it. The suspension, I mean. So tengok, ini semua hitam. Jom kita masuk. Ada aircon kat bahagian bawah. Ada dua USB-A. Boss switch di sebelah sana. Dan pemandangan kopi anda, tengok. Oh, cantik. Sangat-sangat cantik. Dari segi kokpit, X70 kalah lah. X70 punya kokpit tak begitu cantik. Tapi kokpit Geely Boyu Pro kalau korang dah tengok video Geely Boyu Pro, boleh tahan, boleh lawan dengan yang ni. Tapi Proton X70 yang sekarang tak ada upgrade. So, sorry, masih kalah. Ada dua lampu kat sini, lampu berwarna putih. Dan kalau kita tengok sebelah sini, dia punya cermin agak besar, agak besar. So kalau saya duduk, saya rasa korang boleh tengok satu setengah genggaman. Dan dekat kepala memang, walaupun dia ada panoramic moonroof, 5-6 jari. So tak ada hal. Jangan lupa tekan like, share, subscribe, komen. I love Bangkok. Jangan main-main. So memang sedap, boleh duduk sangat-sangat luas, lebih luas daripada Jolion. Dari segi X70,
saya rasa kereta ni lebih luas, lebih tinggi headroom lah, sebab seat X70 tinggi tau. Saya tunjukkan X70 punya seat. Kalau kita nak menaik X70, kau tengok seat ni rendah, X70 punya seat lebih tinggi. So lebih senang lah untuk orang nak masuk sini, orang tua lah, budak-budak nak masuk, keluar masuk senang. Kita tengok bahagian boot pula, apakah keluasan boot yang ada kat sini. Yang ni ada power boot. X70 yang baru ada ke power boot? Aku dah lupa. Siapa tahu? Siapa pemilik X70? Bagi tahu. Tapi dia menggunakan macam ni. Dia punya the implementation is a bit cheap sikit lah, I would say. Look at the implementation. Ini dia punya arm. So kalau kita tengok, dari segi design, kalah. Kenapa kalah? Dia praktikal, dia boleh buka dan tutup, tapi dari segi design dia kalah. Kau tak akan jumpa benda-benda yang macam ni dalam kereta Mercedes, BMW, Audi. Sebab dia punya design murah. Ini senang, murah. Tapi sebab tu tak tahulah, dia orang tak tahu apa maksudnya kelas. Okey, tapi apakah matlamat kereta ni? Dia nak jual lebih banyak kereta pada harga yang lebih rendah. Tapi pada harga 100 lebih ribu, aku rasa kita tak harus jumpa barang-barang yang macam ni. Aku tak boleh tahan lah. Aku memang tak boleh tahan bila aku jumpa barang-barang macam ni. Okey, dari segi keluasan boot, lebih kurang macam Proton X70. Dia punya tonneau cover, kau tengok. Dari segi material pun kalah. Kalah. Kenapa aku cakap kalah? Kau tengoklah. Mana ada orang boleh buat barang-barang macam ni. X70 punya tonneau cover lebih cantik. Dan X70 punya tonneau cover ada satu track kat sini. Dia dah menambah baik X70. Ada satu track. So yang ini kalah. Tonneau cover dia kalah tergolek. Dari segi boot space, lebih kurang macam X70. Bateri dia kat belakang, kat bawah. Tayar repair kit, tapi dia tak ada tayar spare. So sama ada anda akan beli kereta ni untuk jimat minyak. Bila minyak naik harga kat Malaysia, tergolek lah korang beli kereta hybrid. Okey, saya bagi satu tahu lagi satu, iaitu kereta-kereta second hand ataupun kereta terpakai hybrid kat Bangkok sudah naik harga sebab minyak dah naik harga. So banyak orang yang sedang cari alternatif lah. Sama ada dia orang beli kereta hybrid ataupun kereta elektrik di Bangkok. So terima kasih kerana menonton bersama kami Haval H6 yang tiada di Malaysia, belum dilancarkan lagi. Cup Kun Cup. Jangan lupa kita akan review kereta Orago Cat selepas ini. Tekanlah like, tekanlah loceng. Jumpa lagi. Bye bye.